menzahirkan sokongan terhadap keamanan dan kedamaian dunia menerusi acara berbasikal. Lantas wujud program Kayuhan Tali Persaudaraan Keamanan oleh Kelab Berbasikal Ribbon Raup KBRB. Selepas Singapura, Kemboja, Filipina dan Thailand, misi diteruskan di Indonesia. Dan misi Kayuhan Keamanan Sedunia Satu Malaysia, Satu ASEAN anjuran KBRB berkunjung ke Jakarta, Indonesia baru-baru ini. Biarpun basikal digunakan sebagai medium perantaraan menyemai semangat cintakan perpaduan, program berkenaan berjaya menarik penyertaan hampir 1,500 peserta tempatan. Kayuhan Tali Persaudaraan Keamanan antara negara Malaysia dengan Indonesia. Kita dapat sambutannya minimum ada 1,500 peserta. Ini boleh katakan event yang kelima program KBRB untuk apa Kayuhan Tali Persaudaraan Keamanan sedunia, Kayuhan Tali Persaudaraan Keamanan sedunia dan Asia. Lebih membanggakan, program itu turut mendapat kerjasama daripada Kementerian Pemuda dan Olahraga Indonesia. Dan dalam sambutan ini kami sangat berterima kasih kepada Malaysia, Kementerian Pemuda dan Olahraga Malaysia dan Kedutaan Besar Malaysia. Kerjasama ini adalah satu hal yang baik sekali untuk lebih meningkatkan partisipasi masyarakat. Kayuhan bermula dari bangunan Kementerian Pemuda dan Olahraga yang terletak di Jalan Gerbang Pemuda menuju ke beberapa lokasi penting di Kota Jakarta seperti Jalan Jeneral Gatot Subroto, Jalan Jeneral Sudirman dan Jalan MH Tamrin sebelum kembali semula ke kementerian itu sejauh 15 km. Program yang diadakan itu juga serentak dengan Hari Bebas Kenderaan di tengah-tengah Kota Jakarta. Komitmen yang ditunjukkan setiap peserta wajar dipuji meskipun cuaca di bandaraya itu tidak menentu dan sering berlaku hujan. This is my first time joining this program. Actually, I think it's very meaningful. Saya sertai program basikal ini kerana saya tunjuk kepada negara luar, Malaysia adalah sebuah negara yang aman. Program Julung Kali kerjasama Malaysia dan Indonesia itu pastinya berupaya memupuk semangat kesukanan antara kedua-dua buah negara sekaligus merapatkan hubungan negara serumpun.